Saudara, ada satu cerita menarik yang ingin saya kongsikan pada pagi ini tentang kisah seorang anak. Dia ni pada waktu malam, dia satu malam tu dia bergaduh dengan mak dia. Gaduh, gaduh, gaduh mak dia beletir pada dia ngongak, ngongak, ngongak. Akhirnya anak ni tadi ialah terlalu marah agaknya, dia terus lari dari rumah. Dia tinggalkan rumah selai sepinggang. Tak ada bawa beg duit ke apa tak ada. Dia jalan. Sakit hati punya pasal dia jalan. Bila dia sedang jalan-jalan dalam sekitar bandar, baru dia sedar bahawa dia ni tak bawa apa-apa langsung. Termasuklah duit pun tak ada. Ketika itu dia sudah mula kelaparan. Ketika dia menyusuri sebuah jalan, dia lalu di sebuah kedai yang menjual nasi campur. Bila dia lalu, dia cium haruman aroma masakan itu, ai dia pun terasa nak makan sangat. Tetapi mengenangkan dia ni tak ada duit, dia pun fikir macam mana nak makan ni. Bila tauke kedai ni tengok budak ni berdiri lama je dekat tepi kedai dia, dia pun tanya, "Dek, awak nak makan nasi ke?" Kata budak ini, "Saya nak, tapi pak cik saya tak bawa duit." Jawab budak ni malu-malu lah Kata tokek kedai tu tak takpelah Pakcik belanja awak Sila duduk Nanti pakcik buatkan sepinggan nasi dengan lauk yang enak untuk kamu Duduk-duduk kata dia Jadi tokek kedai ni pun hidangkanlah anak ini tadi dengan sepinggan nasi campur Budak ini bila disuap makanan belinang air mata dia Tokek kedai tanya kenapa dek menangis pula ni makanlah kata dia Budak ni kata tak ada apa-apa cik saya sebenarnya sedih. Dia sapu air mata dia. Pakcik tanya, kenapa kamu sedih? Kata dia, Pakcik, saya baru saja kenal Pakcik. Pakcik pun baru saja kenal saya. Tapi Pakcik walau baru kenal, dah beri saya sepinggan nasi campur. Tapi Pakcik mak saya, lepas saya bergaduh dengan dia, dia keluarkan saya dari rumah dan dia kata kat saya, jangan balik lagi ke rumah. Tapi Pakcik ni baru saja saya kenal, tapi pak cik begitu ambil berat sekali dengan saya banding dengan mak saya kata dia. Tauki kedai ni bila dengar cerita si anak dia pun menghela dan menarik nafas yang panjang. Kata dia, "Wahai anak, kenapa awak cakap macam tu? Cuba renungkan. Pak cik ni hanya beri awak sepinggan nasi dan pak cik tengok awak sangat terharu. Tapi pernahkah kamu fikir ibu kamu di rumah telah masak nasi?" Sejak kamu kecil Sampailah kamu lari daripada rumah Kenapa awak tidak terima kasih pada dia Malah bergaduh dengan dia Ketika budak ni tadi dengar nasihat pakcik ni Dia begitu terkejut sekali Kata dia ngapalah aku tak fikir tentang perkara tersebut Hanya kerana sepingan nasi campur dari orang yang dia baru kenal Dia begitu terharu mengucapkan terima kasih tetapi kepada mak dia yang telah memasakkan untuknya selama bertahun-tahun dia tidak pernah peduli dan hanya kerana soal yang remeh-temeh dia bertengkar pula dengan mak dia lalu si anak ni tadi segera habiskan nasi campurnya lalu dia pun menguatkan diri balik semula ke rumah Sampai di rumah dia tengok maknya dalam keadaan cemas bertemu dengan dia mak dia peluk dia wahai anakku marilah masuk mak dah siapkan kau makanan makanlah dulu mak pun tak jadi makan kalau kau tak ada nasi pun dah sejuk ketika itu si anak ini menangis sajalah memikirkan rupa-rupanya selama ini maknya yang telah banyak menyumbang pada dia tidak pernah pun dia hargai tapi baru orang lain tolong dia sekali saja dia telah hargai sangat apa tebar untuk kita Inilah kehidupan kita. Kita lupa nak memberi penghargaan kepada orang yang sering melakukan sesuatu pada kita. Barangkali disebabkan orang itu sering membuat perkara yang sama kepada kita secara rutin, kita tidak menganggap orang itu perlu dihargai. Sebab itu kalau kita lihat orang-orang berilmu, alim ulama, salah satu perkara wajib dalam mana-mana buku seluruh dunia akan ada satu halaman khas yang tertulis penghargaan ataupun acknowledgement ataupun ihdad eh, dan macam-macam istilah lagi. Kenapa perlu menghargai? Orang menghargai ini dia simbol merendah diri. Orang ulama yang hebat walaupun tulis 250 muka surat bukunya tetap dia tidak lupa menghargai orang di sekeliling dia. Ibu bapa dia padahal mak bapak dia tak ada kaitan pun dengan penulisan bukunya tu. Kadang-kadang mak bapak dia meninggal lama dah. Tapi dia hargai. Dia hargai guru-guru dia. Dihargai para pembaca penerbit dan sebagainya. Orang yang tahu menghargai orang lain itu maknanya orang ini dia celik sejarah. Orang yang tahu menghargai orang lain, dia tahu asal usul sesuatu perkara. Dia tahu siapa dia, dia tahu siapa orang yang menolong dia. Hanya dengan adanya pemahaman kepada asal usul biasanya memudahkan kita ini menghargai sesuatu.